Dalam tugasan ini, golongan kanak-kanak telah dipilih daripada 8 kumpulan sasa menurut Jabatan Kebajikan Masyarakat. Isu atau permasalahan berkaitan golongan kanak-kanak yang telah dipilih ialah isu penderaan mental terhadap kanak-kanak. Penderaan mental merupakan satu bentuk penderaan yang sering berlaku secara senyap tanpa kesan fizikal yang jelas. Ia juga sering dianggap remeh kerana isu ini kurang dibangkitkan. Namun, kesannya boleh merosakkan emosi dan perkembangan psikologis kanak-kanak dalam jangka masa panjang. Penderaan mental boleh berlaku melalui ugutan, manipulasi emosi, pengabaian perasaan serta sikap menyalahkan kanak-kanak secara berterusan. Keadaan ini menyebabkan kanak-kanak berasa takut, rendah diri yang melampau dan hilang keyakinan terhadap diri sendiri. Jika tidak ditangani, penderaan mental boleh menjejaskan kesejahteraan emosi, prestasi akademik serta keselamatan kanak-kanak menjadikan mereka golongan yang berisiko tinggi dan memerlukan perlindungan segera. Dalam tugasan ini, seorang klien bernama Adi telah mengalami masalah yang sama. Ini Adi, seorang kanak-kanak berusia 9 tahun. Dia menjalani hari-harinya dengan perasaan takut dan keliru. Di sekolah, dia sering dibuli. Manakala di rumah pula, dia tidak pernah didengari. Setiap kali Adi cuba mengadu, dia diabaikan dan dimanipulasi sehingga dia percaya bahawa semua perkara buruk yang berlaku adalah salah dirinya. Ugutan daripada bapanya membuatkan Adi semakin senyap dan memendam perasaan. Lama-kelamaan, Adi berasa keseorangan dan tertekan sehingga dia mula mencederakan dirinya sendiri. Keadaan ini akhirnya disedari oleh jirannya, Puan Hana, yang mengambil keputusan hmm. untuk melaporkan perkara tersebut kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat demi keselamatan Adi. Laporan berkaitan Adi telah diterima oleh pekerja sosial dan disemak mengikut sistem pengurusan kes kerja sosial pada tahap pertama, iaitu proses penerimaan dan saringan awal. Semua maklumat penting seperti latar belakang keluarga, keselamatan keadaan emosi Adi dan pihak yang melapor diteliti dan disahkan lengkap. Hasil semakan mendapati kes ini melibatkan penderaan mental dan risiko keselamatan kanak-kanak. Oleh itu, kes Adi diterima untuk tindakan lanjut di bawah sistem pengurusan kes kerja sosial. Untuk meneruskan tahap kedua iaitu penentuan situasi, pekerja sosial kemudian menghubungi pihak sekolah dan bertemu Adi dalam persekitaran yang selamat. Pada awalnya, Adi kelihatan takut dan sukar untuk bersuara kerana kesan trauma di ugut. Namun, melalui pendekatan yang lembut dan meyakinkan, Adi mula membuka cerita. Dia bersetuju untuk menjalani pemeriksaan kesihatan dan berkongsi pengalamannya di sekolah dan di rumah. Semakan terhadap laporan akademik menunjukkan prestasi Adi semakin merosot dan dia kurang aktif di dalam kelas. Pekerja sosial turut menyedari bahawa Adi gemar melukis dan lukisannya mencerminkan emosi yang terpendam. Berdasarkan penilaian ini, pekerja sosial mendapati Adi mengalami penderaan mental dan penggambaran emosi yang serius serta memerlukan perlindungan, sokongan sosial dan emosi dengan segera. Setelah memahami situasi Adi, Pekerja sosial berbincang dengannya mengenai langkah-langkah yang boleh diambil untuk membantunya mengikut tahap ketiga iaitu perancangan dan intervensi. Matlamat utama intervensi ini adalah untuk memastikan keselamatan Adi dan membantunya meluahkan emosi tanpa rasa takut. Antaranya seperti Adi dirujuk kepada pakar psikologi kerana dia mempunyai risiko mencederakan diri. Dia juga ditempatkan di tempat perlindungan sementara bagi melindunginya daripada ugutan. Pihak sekolah turut membantu Adi untuk memulihkan akademiknya secara berperingkat. Pada masa yang sama, minat Adi terhadap lukisan digunakan sebagai satu bentuk terapi untuk membantunya meluahkan perasaan dengan cara yang lebih selamat. Selain itu, Intervensi melibatkan ibu bapa Adi dengan menghubungkan mereka dengan kaunselor juga akan dijalankan supaya mereka dapat pendidikan keibubapaan yang tepat. Setelah mendengar perancangan ini, Adi bersetuju dan mula berasa bahawa dirinya akhirnya dilindungi dan dihargai. Dalam tahap 4 iaitu pemantauan dan penilaian, setelah 1 bulan Pekerja sosial mendapati kebanyakan intervensi terhadap Adi menunjukkan perubahan yang positif. Adi kelihatan lebih ceria, lebih yakin dan kembali aktif di sekolah. Namun begitu, intervensi terhadap ibu bapanya tidak menunjukkan perubahan yang diharapkan. Demi kepentingan terbaik Adi, penempatan di tempat perlindungan diteruskan sehingga mendapat penjaga yang layak dengan persetujuan oleh Adi. Dalam tempoh ini, Puan Hana dan suaminya menyatakan kesediaan untuk menjaga Adi. Pekerja sosial membantu mereka melalui proses mahkamah dengan menyediakan dokumen sokongan bagi menilai kelayakan sebagai penjaga yang sesuai. Setelah proses mahkamah dijalankan, Adi ditempatkan di bawah jagaan Puan Hana dan suaminya dalam tempoh percubaan. Sepanjang tiga bulan pemantauan, Adi menunjukkan perkembangan yang sangat positif dari segi emosi dan keyakinan diri. Mahkamah akhirnya meluluskan mereka sebagai penjaga rasmi Adi setelah melihat mereka memenuhi keperluan asas Adi. Dengan objektif intervensi telah dicapai dan keadaan Adi yang stabil pekerja sosial melaksanakan tahap kelima iaitu penamatan dengan menerangkan kepada Adi bahawa kes akan ditamatkan secara rasmi kerana Adi telah menunjukkan kemajuan dan matlamat telah dapat dicapai. Walaupun begitu, sokongan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat dan pihak berkuasa masih boleh diakses sekiranya diperlukan pada masa hadapan. Kesimpulannya, penderaan mental terhadap kanak-kanak merupakan satu isu serius yang sering berlaku tanpa disedari kerana ia tidak meninggalkan kesan fizikal yang jelas. Namun, kesannya boleh merosakkan emosi, keyakinan diri dan perkembangan kanak-kanak dalam jangka masa panjang jika tidak ditangani dengan segera. Melalui sistem pengurusan kes kerja sosial Kes seperti Adi dapat ditangani secara sistematik dan berperingkat bermula daripada penerimaan kes, penentuan situasi, perancangan dan pelaksanaan intervensi, pemantauan serta penamatan kes. Pendekatan ini memastikan keselamatan, kesejahteraan dan kepentingan terbaik kanak-kanak sentiasa diutamakan. Kes Adi membuktikan bahawa dengan perlindungan yang sesuai, Sokongan emosi dan kerjasama pelbagai pihak seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, pihak sekolah, profesional kesihatan mental dan komuniti kanak-kanak yang mengalami penderaan mental masih berpeluang untuk pulih, membina semula keyakinan diri dan menjalani kehidupan yang lebih baik. Oleh itu, kesedaran masyarakat terhadap penderaan mental kanak-kanak amat penting agar lebih ramai kanak-kanak dapat dilindungi dan tidak terus menderita dalam diam.